Tontonlah program 1001 Destinasi Malaysiaku di Astro 502 Bernama TV setiap hari Jumaat pada jam 9.30 malam. Okay, sekarang saya nak pergi ke Rusia. Tunggu. Sekarang saya nak naik, saya tengah tunggu aero train. Nak ke. Tunggulah. Hi, welcome aboard. Selamat datang. Your port. Negara Matahari Terbit Jepun menjadi antara lokasi pilihan pelancong dunia untuk menghabiskan waktu percutian mereka. Sememangnya, banyak tempat-tempat menarik yang boleh anda terokai di Jepun seperti Tokyo, Kyoto dan banyak lagi. Bagaimanapun, kurangnya produk makanan halal dan kemudahan tidak mesra pelancong Islam membuatkan pelancong Muslim kurang selesa untuk melancong ke negara ini. Dan baru-baru ini, 1001 Destinasi Malaysiaku berpeluang ke Osaka untuk meninjau dan mencuba pakej pelancongan Muslim yang semakin berkembang di sini. Program anjuran pihak Tourism Malaysia dan Biro Pelancongan Kerajaan Osaka atau OGTB juga menjadi titik permulaan untuk kami mengenali dengan lebih dekat khazanah yang tersimpan di bumi Osaka. Dan untuk pengetahuan penonton, Osaka dikelilingi oleh beberapa buah bandar lain yang turut menyimpan pelbagai tarikan dengan lokasi pelancongan lain di Jepun. Jadi, saksikan kembara kami ke bandaraya kedua terbesar di Jepun yang sedikit sebanyak dapat dijadikan panduan kepada anda yang berhasrat untuk melancong ke sini nanti. 6 jam dalam pesawat, makan, tidur, makan lagi, tidur lagi. Sekarang dah sampai di Kansai International Airport di Osaka, Jepun. Hari pertama, sejuk. Jom! Sejak sahaja kaki ke bumi Osaka, saya dan rakan-rakan 1001 Destinasi Malaysiaku dibawa ke travel cafe Hankyu Umeda Station untuk bersarapan. Hidangan kafe di bahagian utara bandaraya Osaka ini sangat istimewa kerana kami dapat merasa masakan Malaysia sempena kempen Sudah Makan. Memang terbaik bila dapat makan roti canai panas-panas sambil minum teh tarik di negara yang mempunyai 9 juta penduduk ini. Badan pun taklah sejuk sangat kerana suhu pada waktu itu lebih kurang 9 darjah Celsius ditambah pula dengan hujan renyai-renyai. Program anjuran Tourism Malaysia, Travel Cafe dan kerjasama Malaysia Airlines ini juga berusaha memperkenalkan makanan, kebudayaan dan destinasi pelancongan Malaysia ke pasaran Jepun. Jom kita tanya antara orang kuat yang terlibat dalam mempromosikan makanan Malaysia untuk masyarakat Jepun. Travel Cafe ini adalah kali pertama untuk kami participate dalam exhibition ini. So ini kami kena berterima kasih dengan Tourism Malaysia Osaka untuk Encik Suhaimi dengan Encik Azrul memberi peluang kepada kami untuk buat promosi makanan Malaysia di sini lah. Sebelum ni kita pernah buat banyak projek di Jepun dalam Malaysia Kitchen Program, macam promosi makanan-makanan Malaysia, exhibition Malaysia, untuk homestay program. So dalam kedai first time. Sebelum ni kita akan buat open show lah. Kebanyakan ialah open show. Main food lah. Sebab attraction ada satu. Kedua, mereka boleh taste benda tu.
dengan segera. Katakan kalau homestay kau benda tu, mereka boleh tengok. Lepas tu mereka kena pergi ke Malaysia baru mereka boleh tengok benda tu. Di sini first untuk mereka cuba makanan yang pertama sekali mereka boleh cuba. Di antara makanan yang dia suka? Memang roti canai. Roti canai sebab bila mereka tengok ada performance, kedua bila mereka makan pun rasa dia sedap. Sesuai untuk orang Jepun untuk makan roti canai. Dah perkena roti canai dan teh tarik, saya memilih untuk jalan-jalan cuci mata sekejap ke cawangan baharu rangkaian butik Uniqlo yang berhadapan dengan Travel Cafe. Kalau tadi saya dah makan roti canai di Travel Cafe, sekarang saya di Uniqlo. Kalau anda nak tahu, Uniqlo merupakan salah sebuah jenama yang terkenal di dunia, termasuklah di negara kita. Dan paling penting, butik di belakang saya antara butik Uniqlo yang terbesar di Osaka. Jom tengok. Kalau anda nak tahu, Uniqlo merupakan gedung pakaian nombor satu Jepun yang kini sudah menempuh nama di seantero dunia. Butik pakaian ini menawarkan produk berkualiti tinggi pada harga yang berpatutan dengan fokus rekaan gaya individu daripada baju tee, jaket, jeans dan pakaian bermusim. Kini, Uniqlo telah berjaya menawarkan pakaian casual dengan rekaan yang memenuhi citarasa golongan urban, terutamanya generasi muda. Dari sebuah kafe, kemudian beralih pula ke salah sebuah butik Uniqlo antara yang terbesar di Jepun. Dan sekarang, saya bawa anda untuk melihat kemudahan surau yang disediakan di Osaka Station City atau turut dikenali dengan nama JR Osaka Station. Inisiatif pihak pengurusan Osaka City Station ini sekaligus memudahkan anda untuk menunaikan kewajipan jika berada di dalam salah sebuah daripada bangunan-bangunan ini. Daimaru, Isetan dan Lukua. Selain kemudahan surau, pihak Osaka City Station juga turut menaik taraf beberapa lagi fasiliti lain. Dengan adanya kemudahan ini, sasaran untuk menarik lebih ramai pelancong beragama Islam ke negara matahari terbit ini pasti akan tercapai dalam masa yang terdekat. Ini juga sebagai salah satu persiapan awal negara Jepun sempena menjelangnya temasya Sukan Olimpik yang bakal berlangsung di Tokyo pada tahun 2020. Dan kemudahan surau serta restoran yang disahkan halal walaupun masih kecil jumlahnya, kini menjadi antara tarikan utama yang ditawarkan di Bandaraya Osaka untuk pelancong Muslim. Sebagai rakyat Malaysia, kita berbangga menunjukkan kepada dunia keindahan negara kita bersempena tahun Melawat Malaysia 2014. Dengan anggaran 28 juta pelawat yang akan berkunjung ke negara kita, sambutlah tetamu kita sebagai satu komuniti, satu bangsa. Tunjukkan kepada dunia budi bahasa dan keramahan kita. Tunjukkan kepada dunia kita adalah tuan rumah yang paling sempurna. Ayah, nak kunci kereta. Budin dah habis cuci ni. Rajinnya anak ayah. Nak ambil ni. Tak apa ayah. Budin ikhlas tolong ayah ni. Terima kasih Encik. Kalau Encik tak tolong saya, tak tahu apa saya nak buat. Jangan macam ni Encik. Saya ikhlas. Lagipun, kita kan sama-sama rakyat Malaysia. Kita saling membantu. Ini resip perniagaan Encik. Dah pun diluluskan. Terima kasih Encik. Wah, cekap betul Encik buat kerja ya. Jom Encik, saya belanja makan. Encik, ni memang tugas saya. Lagipun saya dah dibayar gaji untuk semua ni. Saya tak harapkan balasan. Girang gemilang atau peluh kecundang. Paparan kegairahan, laporan sukan tanpa sempadan, wadah bertenaga dan terkini, Sukan at Bernama TV.
Lokasi seterusnya, kami berjalan kaki ke Umeda Sky Building yang terletak tidak sampai 10 minit dengan berjalan kaki dari Osaka Station. Tarikan di sini ialah platform pemerhati Floating Garden Observatory, seakan-akan sebuah taman tergantung terletak di tingkat teratas bangunan berketinggian 173 meter ini. Paling menarik, bangunan ini juga telah disenaraikan sebagai antara 20 bangunan yang terkenal di seluruh dunia. Dari tingkat bawah, kami menggunakan lift ke tingkat 42 dan paling menarik, kami juga dapat melihat panorama sekeliling Bandaraya Osaka. Kepada anda yang gayat tu, kenalah pejam mata, okey? Dari paras 173 meter, saya menggunakan eskalator terpanjang di dunia pula ke platform pemerhati terbuka di tingkat teratas Umeda Sky Building ini. Kalau datang bercuti ke Osaka, memang tak sah kalau tidak melihat pemandangan di sekitar bandaraya yang maju ini. Lokasinya, Floating Garden yang terletak kira-kira 173 meter di atas bangunan Umeda Sky Building. Jom tengok. Terbaik. Pada asasnya, platform pemerhati ini berfungsi untuk menghubungkan kedua-dua menara bangunan pencakar langit ini. Dan rekaan platform pemerhati ini juga berbentuk donat, sekaligus menawarkan pemandangan 360 darjah kepada pengunjung. Selain pemandangan yang indah, anda juga boleh menghirup udara segar pada ketinggian 173 meter ini. Memang ramai pelancong dalam dan luar negara yang datang ke sini untuk melihat panorama di sekeliling Bandaraya Osaka. Paling penting, taman tergantung ini juga memberi peluang kepada pasangan kekasih untuk mengunci cinta mereka. Selain pemandangan bangunan pencakar langit, anda juga berpeluang melihat tarikan pelancong lain di Osaka. Antaranya, Istana Osaka dan Menara Tutankhamun di bahagian selatan Floating Garden Observatory ini. Bayaran masuk ke Floating Garden 700 yen atau bersamaan RM20 Malaysia untuk dewasa. Manakala untuk kanak-kanak, harganya 100 yen sahaja. Selain itu, anda juga boleh menggunakan pas khas yang dikenali sebagai Osaka Amazing Pass untuk potongan harga yang istimewa. Kami kemudiannya dibawa ke kawasan membeli belah di kawasan Komanji yang terletak di Jalan Mido Suji. Kalau anda nak tahu, Jalan Mido Suji sepanjang 1.9 km ini juga merupakan laluan utama di Bandaraya Osaka. Dan kawasan membeli belah di sini pula sepanjang lebih kurang 2 km. Panjang kan? Anda boleh membeli pelbagai jenis barangan seperti keperluan rumah hinggalah ke pakaian yang trendy mengikut fesyen terkini. Jangan lupa datang sini tau nanti. Aktiviti kami pada waktu malam pula ialah berkampung di Teater Noh Yamamoto di tengah Bandaraya Osaka dengan jarak hanya 2 minit dari stesen Tanimachi. Pada awalnya, kunjungan saya dan rakan-rakan disambut dengan upacara minum teh di tingkat 2 bangunan teater ini oleh tuan rumah, Puan Yamamoto. Kalau anda nak tahu, upacara ini dipengaruhi oleh Zen Buddhisma yang menunjukkan bahawa rutin kehidupan seharian juga boleh dijelmakan sebagai suatu seni. Upacara minum teh yang mula dipraktikkan pada akhir kurun ke-15 ini juga menonjolkan nilai kesenian melalui pelbagai bentuk, iaitu pemikiran dan tingkah laku yang baik. Selain itu, upacara ini juga mementingkan etika, alat-alat dan perhiasan yang ringkas bentuknya. Dari tingkat atas, kami turun pula ke tingkat bawah
untuk menikmati hidangan makan malam yang telah disediakan. Menu utama ialah syabu-syabu, iaitu hidangan daging lembu yang berkualiti tinggi dan sangat terkenal dalam kalangan penduduk Jepun. Pada mulanya, saya dan rakan-rakan yang lain agak kekok untuk mencuba hidangan ini. Namun, selepas mendapat tunjuk ajar daripada rakan-rakan OGTP, rupa-rupanya senang je nak makan. Selain syabu-syabu, kami turut dihidangkan dengan makanan lain seperti takoyaki dan pelbagai jenis sushi. Memang terbaiklah. Program seterusnya menonton persembahan teater No di bangunan yang dibina oleh Yamamoto Hiroyuki pada tahun 1921. Kalau anda nak tahu, terdapat tiga jenis drama klasik di Jepun, iaitu Bunraku, Kabuki dan juga No. Pentas Yamamoto No Theater ini juga dibina dengan ciri-ciri tradisional Jepun, iaitu Miyadaiku. Teater ini telah dipersembahkan lebih 700 tahun dan kini ia diakui sebagai persembahan teater bertopeng yang tertua di dunia. Drama No yang mempunyai lebih 200 kisah ini juga semakin diminati ramai kerana mempunyai gaya dan simbolik yang tersendiri. Antara kegiatan yang dilakukan oleh Kosaka adalah menyertai persembahan teater No. Juga menyertai saya untuk melihat seperti ini. Contohnya, watak utama yang hanya dimainkan oleh golongan lelaki berkait rapat dengan kisah kebahagiaan di dalam kehidupan seharian. Salam Tadang, welcome to Osaka. Sebagai rakyat Malaysia, kita berbangga menunjukkan kepada dunia keindahan negara kita. Senyuman mesra, keindahan pantai, hazanah warisan, rakyat yang bersatu padu. Bersempena tahun melawat Malaysia 2014, tunjukkan kepada dunia budi bahasa dan keramahan kita. Tunjukkan kepada dunia, kita adalah tuan rumah yang paling sempurna. Halo, apa kabar pemirsa? Salam dari Jakarta. Sebuah program kerjasama Kantor Berita Indonesia Antara dengan Kantor Berita Malaysia bernama kembali hadir menjumpai Anda. Girang Gemilang atau Peluh Kecundang. Paparan kegairahan, laporan sukan tanpa sempadan, wadah bertenaga dan terkini, Sukan at Bernama TV. Selama ini, saya hanya mengetahui keindahan Osaka melalui televisyen dan internet. Dan tidak pernah terbayang di fikiran saya bahawa satu hari nanti akan menjejakkan kaki di bumi negara bunga sakura ini. Lebih menarik, kunjungan saya ke sini juga mempunyai objektif yang tersendiri, iaitu menerokai kemudahan mesra pelancong Muslim di sini. Sebenarnya, pelbagai aktiviti boleh dilakukan di sini, daripada aspek makanan, kebudayaan, hinggalah kepada keindahan alam semula jadi. Namun,
Sebelum anda berkunjung ke sini, lebih elok sekiranya anda membuat research terlebih dahulu. Bukan apa, supaya percutian anda akan bermula dan berakhir dengan memori yang indah. Bercuti ke negara yang mempunyai empat musim seperti Jepun memerlukan persediaan yang rapi. Ini termasuklah jenis pakaian dan kelengkapan yang perlu bawa bersama. Bagi anda yang pertama kali keluar negara, pastikan anda membawa soket penyambung yang sesuai dengan negara yang ingin dikunjungi. Ini bagi memastikan gadget yang dibawa sentiasa berfungsi. Plug antarabangsa pasti membantu. Bagaimanapun, anda juga boleh membeli atau meminjamnya daripada hotel penginapan. Bagi aspek pakaian pula, anda diingatkan supaya mengetahui suhu dan musim ketika melancong ke sini. Ini memandangkan suhu di negara matahari terbit ini boleh mencecah sehingga 2 darjah Celsius ketika musim sejuk sekitar Oktober sehingga pertengahan Januari. Bagi yang tidak tahan sejuk, anda boleh mendapatkan pelbagai produk buatan Jepun yang boleh memanaskan badan anda. Sebenarnya, tidaklah sukar untuk melancong di Jepun kerana semua informasi boleh didapati melalui laman sesawang ataupun brosur. Sekiranya mempunyai bajet ketika bercuti keluar negara, apa kata terbang dengan kelas pertama ataupun kelas bisnes? Dan anda boleh relax atau rehatkan badan sementara menunggu berlepasnya pesawat di MAS Golden Lounge. Ruang seluas hampir 4,000 meter persegi ini menawarkan pengalaman luar biasa kepada penumpang kelas pertama, kelas bisnes dan ahli Enrich. Pelbagai kemudahan sebelum berlepas, semasa transit dan setelah tiba juga ditawarkan di terminal satelit lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA ini yang beroperasi 24 jam. Anda juga boleh memanjakan diri di spa santai ketika menunggu giliran untuk berlepas di ruang istirahat yang berkonsepkan modern contemporary ini. Selain itu, kemudahan bilik peribadi yang lengkap dan selesa juga membolehkan anda untuk tidur sebentar dan menyegarkan badan. Di KLIA, kita ada 3 golden lounge basically. So, satu golden lounge di domestik untuk domestic flight. Satu lagi golden lounge regional untuk regional flight yang terletak di main terminal building. Dan yang ketiganya golden lounge satellite lah. Okey, antara tiga-tiga ni golden lounge yang di satellite adalah yang terbesar. Dan kami juga di sini accept untuk passenger on arrival flight. So, passenger yang daripada London ataupun daripada mana-mana datang ke sini dan dia ada connecting flight and they are on business class. Orang boleh masuk lounge ni untuk freshen up before they go for meeting whatsoever. Okay, basically kemudahan dia di MAS Golden Lounge Satellite adalah lebih lah. Kat sini yang saya tunjuk tadi, kita ada slumber room dan kita ada relaxation room. Lepas tu kita ada children play room dan juga games room. Kalau di regional dan di domestic, kita just basic lounge sajalah. Kita tak ada all that other facilities. Because kegunaan di sana lebih rendah daripada kegunaan di sini. Bagi anda yang kerap terbang jarak jauh, MAS Golden Lounge sememangnya menjadi satu keperluan buat anda. Kemudahan di lapangan terbang antarabangsa Kansai juga tidak jauh bezanya dengan lapangan terbang lain. Namun, lapangan terbang seluas 120 km persegi ini mempunyai keistimewaan tersendiri iaitu berkonsepkan Muslim friendly. Perkhidmatan terbaru ini semakin dipergiat memandangkan terdapat peningkatan kemasukan pelancong daripada negara-negara Islam selepas kerajaan Jepun melonggarkan syarat pengeluaran visa. Malah, kemudahan untuk pelancong beragama Islam seperti surau dan juga restoran makanan halal turut disediakan di sini. Untuk makanan halal pula, anda boleh mencuba hidangan mi soba
atau mie udon yang terletak di aras 2 bangunan 3 tingkat ini. Anda tidak perlu risau kerana logo halal akan diletakkan pada pintu masuk dan menu untuk memudahkan anda memilih makanan. Selain itu, masalah bahasa juga mungkin tidak akan berlaku kerana hampir kesemua pekerja di sini fasih berbahasa Inggeris. Tambahan lagi, papan tanda pelbagai bahasa juga turut disediakan untuk kemudahan pengunjung. Walaupun berkembang secara perlahan, sektor pelancongan Muslim di Jepun, khususnya di Osaka, pasti akan membangun lebih pesat. Ini kerana pelancong khususnya yang beragama Islam sentiasa mencari destinasi pelancongan yang terbaik. Pihak Biro Pelancongan Kerajaan Osaka juga menjanjikan lebih banyak penambahbaikan untuk memudahkan pengunjung beragama Islam ke negara mereka. Pihak Biro Pelancongan Kerajaan Osaka juga menjanjikan lebih banyak penambahbaikan untuk memudahkan pengunjung beragama Islam ke negara mereka. We welcome you. Selamat datang ke Osaka. Saksikan episod terakhir tahun 2014 untuk 1001 Destinasi Malaysia Ku dengan bahagian kedua, penjelajahan kru ke Osaka, Jepun. Kali ini, mereka ke Universal Studios Japan. Jangan lupa, Jumaat, jam 11.30 malam, pastinya di Bernama TV.